Seperti yang dikisahkan oleh rakan-rakan sebelum ini, parti amanah ini berumur 10 tahun sekarang ini. Parti politik di Malaysia ini kadang-kadang ia timbul begitu gagah tetapi sustainable bertahan lama itu belum tentu. Kita bayangkan parti perikatan pilihan raya pertama tahun 55 menang 51 kursi. Dan yang menang satu kursi itu parti Islam Malaysia iaitu di kawasan Parit Buntak lah waktu itu parti yang begitu gagah berkembang kuat Kebelakangan ini, ini barisan nasional hilang lima negeri dari penguasaan mereka Perlis, Kedah, Kelantan, Tengganu, Selangor atau negeri-negeri yang hilang daripada penguasaan mereka sehingga mereka nak berkuasa terpaksa ada coalition dengan parti-parti lain termasuklah parti sekarang ini Pakatan Harapan. Saya bermaksud di sini sekuat mana pun tersalah arus yang dibawa ia akan tumbang. Sabah Parti Berjaya yang ditubuhkan Akhirnya dia dapat memerintah Dengan sokongan rakyat Sabah Tapi Parti Berjaya sekarang entah ke mana Bayangkan Kaduh Agundung Seorang biasa Yang mampu bersembang di kedai kopi Mimpin kampung menumbangkan Ketua Menteri, Datuk Haris Saleh. Artinya itulah soal politik ini. Mungkin hari ini dia kecil, bukan kecil selama-lamanya. Hari ini dia besar, bukan besar selama-lamanya. Siapa tak kenal Usno, kehebatan mereka, terutama dalam menguasai Yayasan Sabah. Kehebatan pimpinannya, tapi sekarang, di mana Usno? Sebab itu, di Sabah ini terutama sekali, tak ada parti yang boleh mendabik dada. PBS yang ditubuhkan untuk diantaranan nak menjatuhkan kerajaan berjaya. Sekelip mata, mereka berjaya mengambil alih kepimpinan Sabah. Berlaku krisis sedikit pada waktu itu siapa yang akan mengangkat sumpah sebagai ketua menteri akhirnya jalan penyelesaian pairin ketingan angkat sumpah sebagai ketua menteri sekarang PBS ada hanya jadi badan komponen untuk terus berkuasa di semenanjung pula kita lihat lahir parti yang hebat iaitu parti negara. Parti negara ni pimpinan orang kata politik terulung. Datuk On Japa bukan sebarang orang. Tapi parti negara itu hidup hanya sekali pilihan raya tahun 59 selepas itu sudah tidak dengar lagi parti negara dan parti yang ditubuhkan dengan penuh kepimpinan yang berwibawa tidak lain parti 46 hampir separuh daripada jawatan kuasa tertinggi MKT berada dalam 46 saya sempat bersama mereka berceramah satu pentas termasuklah dengan Datuk Harun Idris, Rahmah Osman, Suhaimi Kamarudin, kemudian datang pula Tengku Razali, Rais Yatim. Ini semua bekas menteri-menteri. Tetapi parti itu hidup hanya dua kali pilihan raya sahaja. Amanah agak kepelekkan sedikit. Parti ini tak ada tokoh yang terbilang. Yang menjadi pimpinan amanah semuanya adalah amilin iaitu dulunya yang bekerja kuat dalam parti Islam. Kita nak membina parti Islam itu saya menyebut kalau sekarang ni mana markas PAS yang saya tak masuk. Mana tempat markas PAS saya tak terlibat dalam kutipan derma untuk membantu markas PAS. Tapi itu adalah tinggal kenangan. Datuk Mahfud kita tahu pernah dipenjarakan. Kenapa? Demonstrasi melawan kedatangan pasukan hoki Israel ke Kuala Lumpur. Sama rakan-rakan yang lain, dia dipenjarakan. Begitu juga, kita ni di peringkat Amilin, biasa ditahan di bawah ISA. Cuma dalam ISA itu, saya berkhidmat sebagai tukang masak lah. Datuk Mahfud tukang rasa kita masak, dia main rasa. Itu kerja dia lah. Saya ingat watak itu sampai sekarang. Jadi saya nak masuk di sini, amanah banyakkan ditubuh oleh amilin. Pasukan yang bekerja. Dan sebab kita bila putusan parti dibuat, kita bekerja. Dan Alhamdulillah setakat ini bertahan sudah 10 tahun. akan bertahan, akan bertahan lagi lah. Lagi pada masa akan datang, terserah kepada tuan-tuan di sini. Dan puan-puan lah. Sebab mereka yang menubuhkan di peringkat awal itu, kebanyakannya telah ranum. Ranum ni masalah. Di antaranya saya sebut di ada yang mungkin boleh hidup sampai 100 tahun. Wallahualam. Macam Umat Tun Mahathir. Tapi yang terlibat dalam penubuhan manah ni, Dr. Maria, sekarang Dr. Taiku Siroda, Dr. Zul, Dr. Hatta, Datuk Mahfuz, Khalid Samad. Ini seangkatan. Artinya amanah perlu diteruskan yang dihadapan ini. Mau tidak mau, kalau boleh saya naklah sampai 100 tahun lagi hidup. Tapi bau ni pun dah collapse dah. jadi kita boleh apa, merangka tapi perjuangan ini mesti ada gulungan yang menyambung yang menyambung terus kalau kita mau amanah ini terus hidup sekarang ini orang melihat di antara parti yang kuat di Sabah ini termasuk warisan ia baru ditubuhkan tahun 2016 lama mana mereka akan bertahan wallahu alam di antaranya bergantung kepada keputusan Pilihan Raya yang akan berlangsung pada berapa hari bulan minggu ni, 29, ha? 29 hari bulan November. Sebab di Sabah ini keputusan Pilihan Raya itu di antaranya penentuan survival parti itu. Ha, sebab itu kita lihat berjaya yang begitu hebat jatuh Usno yang begitu hebat jatuh PBS yang begitu hebat jatuh dan sekarang ni Sabah pemerintahan secara coalition. Sebab itu bangsa kita berkempen nanti jagalah bahasa. Jagalah adab sebab kita berlawan di peringkat negeri, berkawan di peringkat federal. ini satu suasana yang pelik sikit. di federal kita bersama, di negeri kita berlawan. Sebab itu berlawan kali ini macam kita kata pertandingan bola sepak sebelum sampai ke final. Ha, jadi dia lawan dulu dan di final itu menentukan. Baik itu dari segi ucapan-ucapan kita bukan ucapan yang berkerat rotan berpatah arang. Ucapan-ucapan ha, itu kita kena jaga sebab politik Sabah ini agak berlainan daripada di Semenanjung. Kalau di sebelah semenanjung Malaysia Barat, calon-calon bebas boleh menang. Di tahun 50-an, 60-an, 70-an. Selepas itu, calon bebas ini dah tak boleh lagi capai kemenangan. Kecuali dia kena ada parti. Adalah sekali Syahril Samad. Itu pun didokong oleh gelombang perpecahan UMNO pada waktu itu. Tapi di Sabah ni pelik, calon bebas boleh menang. Kalau ada gaya, ada cara, songkok dia tinggi sikit ke, isteri dia banyak ke, banyak kampung dia ada ke, kawan. Kadang-kadang pengaruh-pengaruh family tribe itu ada. Ha, soal tribe, soal ha, ini Bajau Laut, ini Irano, ini apa Kadadan Dusun, apa semua itu. Masih politik Sabah itu ada setelah itu. Sebab itu calon-calon kadang-kadang dikira di sudut hubungan-hubungan seperti itu. Ini keadaan politik Sabah memang agak unik sedikit tapi itulah realiti yang ada. Kita dari sekalian memanglah dalam politik berpasukan ini paling sukar ialah perundingan kursi. Semua parti mengatakan kalau letak calon kami boleh menang, calon parti lain boleh kalah. Itu adalah lumrah. Kita dalam perundingan kursi menjelang pilihan 2018, memang saya hadapi suasana yang cukup sukar. Saya sebut dah beberapa kali, masa enam hari bulan, perundingan kursi terakhir. Tujuh hari bulan konvensyen Pakatan Harapan. Tak selesai pembagian kursi pada enam hari bulan, konvensyen tak jadi perwakilan dah datang termasuk daripada Sabah telah terbang ke Kuala Lumpur. Tetapi dalam masa pukul 6 petang, 7 hari, 6 hari bulan kita selesai ke pembagian kursi, dia tu kita bertolak ansur lah waktu itu, iaitu kita melepaskan titi wangsa dan mengambil lumut dan menyebabkan timbul kemarahan ahli-ahli kita, ahli-ahli amanah daripada Perak dan Johor yang nak datang konvensyen patah balik marah kepada Presiden Parti dan dengan tak mahu hadir konvensyen uh, Pakatan Harapan pada tujuh hari bulan. Tapi dalam ucapan Tun Mahathir Mohamad waktu itu, dia kata parti amanahlah yang menyelesaikan masalah pembahagian kursi untuk pilihan raya 2018. Orang tepuk sorak tapi kami buat tangisan. Kenapa? Ahli-ahli kita uh, ada yang boykot konvensyen tujuh hari bulan. Tetapi keputusan pilihan raya, amat mengejutkan di mana kita dapat lima menteri, timbalan menteri, speaker, banyaknya kita perolehi. Oleh itu, dalam pembagian kursi ini, bila pun kita takkan puas hati, bila pun tak puas hati, tapi kita lihat kedudukan amanah, begitu hebat selepas pilihan raya 2018. Hadirin yang dihormati sekalian, kita ada perlembagaan. Saya hanya sampai pemilihan parti yang akan datang. Sudah tentu generasi baru ini kita lihat lebih mantap, lebih hebat akan menyambung perjuangan ini. Cuma kita mintalah perbezaan pendapat uruskan cara yang terbaik. Kita memang ada beza pendapat. Kami dalam mesyuarat amanah itu, untuk mafuh dah sini, kadang bercakap, tiga orang bangun, tiga-tiga bercakap. Sampai saya jadi pengusir, duduk diam dengan, ha-ha, bantai. Pertama sekali, Khalid Samad, Dr. Zul, Mujahid, kalau berlawan ni tiga-tiga berdiri. Cakap. Berlawanlah tu perkara itu. Dan tapi bila buat keputusan, semua patuh. Bahkan kadang yang perbezaan pandangan itu bawa dalam mesyuarat kabinet. Apa yang saya bercakap dicanggah oleh Khalid. Dia ni memang kaki lawan. Sampai Dr. Mahathir kata, eh, pati hampa macam ni ke? Ha, tapi walau apa beza pandangan pun, kita tak sampailah. Kita kata, Hang buat program, aku boycott. Aku buat program, hang boycott. Tidak sampai peringkat itu. Perbezaan pendapat ini biasa. jangan kita terkejut dengan perbezaan pendapat itu. Saya pernah dengan masa dalam PAH dulu. Muktamar pemuda, masa itu muktamar lah. Muda. Saya jawatan kuasa, Khalid jawatan kuasa. Saya masa itu menyokong hujah-hujah Ustaz Sidik Noh. Khalid menentang. Kami dua-dua turun ke bawah ambil mikrofon berlawan. Dia belah ni, saya belah ni. Ha, begitu uh, perbezaan pandangan itu. Tapi di luar daripada muktamar itu, kami berkawan baik. Isterinya dan dia sering ke rumah saya, saya ada juga sering ke rumah dia. Keluarga dia rapat dengan keluarga saya, keluarga saya rapat dengan keluarga dia. Tapi dalam mesyuarat, dalam muktamar, kita berbeza pendapat. Saya ingat turun berebut mikrofon di bawah. Sampai Ustaz Hasan Syukri waktu itu. Dia kata, besok ni kita nak buat muktamar ni. Ni pukul 3, 4 tak habis lagi. Ha, sampai 3 pagi tak habis lagi. Belawan. Tapi pemuda dari segi program kita solid. Dalam hal nak berlawan dengan misalnya musuh politik kita. Iaitu Barisan Nasional. Iaitu perbezaan pandangan ini tetap ada. Kalau kita tidak ada perbedaan pendapat, kita buka orang. Ha, kita manusia. Tapi urutlah perbedaan pendapat itu dengan sebaik mungkin. Jadi, saya berkeyakinan. Jangan hari ini kita rasa kita kecil, akan kecil selama-lamanya. Sebab politik Sabah ni saya kata, tidak siapa ya lihat satu hari, Usno akan jatuh. Siapa boleh fikir parti berjaya yang begitu hebat, Akhirnya ketua menterinya dikalahkan hanya oleh Kaduh Agundong. Sekarang sudah mendial, sudah meninggal dunia. Dan Hari Saleh masih lagi ada. Dan uh, saya pernah berkunjung ke ladangnya dan melihat bagaimana dia terlibat dalam bidang pertanian. Yang saya sebut di sini iaitu adik-adik lapisan kedua ini bersedia untuk terus memimpin amanah pada masa yang akan datang. Saya sebut tadi, kita dapat merintah 2020, kalaulah kita dapat berakhir sehingga lima tahun, banyak perkara yang kita boleh buat. Ini kerana berlaku di antaranya perbezaan pendapat tak dapat diuruskan. Mayudin amat ...gema untuk nak ambil alih menjadi Perdana Menteri. Dalam rakan-rakan uh, kita yang lain pula, tidak Datuk Seri Anwar mengambil alih Perdana Menteri. Ini perbezaan-perbezaan yang tak dapat diuruskan dengan baik. Akhirnya berlakulah syaratan mu. Syaratan mu yang menumbangkan kerjaan kita. Bukan yang pembangkang tu kuat. Kita berpecah daripada dalam. Bila segerombolan bersatu keluar daripada apa kata harapan, maka kita menjadi kurang kursi. Bila kurusi, kurang kursi, kurang kursi, maka yang lebih, dianggap lebih pada waktu itu mengambil alih. Maka kita hanya mentadbir 22 bulan. Ini kerana perbezaan pandangan tak dapat diuruskan dengan baik. Baik itulah kita Ya dalam pakatan kita ini dalam kerajaan perpaduan kita beda pandangan. Setakat ini alhamdulillah PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat menguruskan dengan sebaik mungkin. Dan kita harap pilihan di Sabah ini tidak menjejaskan kerajaan perpaduan di peringkat federal dan kita akan berjaya insyaAllah membentuk kerajaan dengan rakan-rakan kita pada Berapa lahir bulan? 29 hari bulan November nanti. Dan dah, sebab itulah saya sebutlah kepada tentang puas hati tak tak puas hati pembahagian kursi ini. Memang saya sendiri pun masih berusaha supaya bersama dengan rakan-rakan yang lain kita memperolehi bawa paku kursi lagi menjelang hari penamaan calon saya tak maulah berucap panjang tadi sekalian sebab kita tahu bahawa dalam pilihan raya ini perbelanjaan tu banyak banyak jadi yang mampu itu membantu yang tak mampu itu kita kita carilah jalan untuk membantu dan setakat ini, kita yang sahih baru dapat satu kursi. Uh, Urusah bukan menang satu kursi untuk tanding. Uh, jadi yang usah terus dijalankan. Tadi sebelum sampai ke sini, saya menalipun lagi yang berhormat Aiman Atirah, Dato' Aiman Atirah supaya terus lagi berusaha bersama dengan timbalan presiden Um, Datuk Menjahit Rawar dan Saudara Lahiro juga Supaya kita mendapat Kursi-kursi tambahan lagi Untuk kita bertanding pada Pilihan Raya yang akan penamaan calon 15 hari Bulan nanti Jadi itulah harapan saya semua Kita Saya kata tadi Di Sabah ini tidak menentu Parti itu kuat satu ketika Belum tentu dia kuat selamanya Ha, kalau orang fikir dulu ni, siapa nak boleh lawan Usno ni? Kita tak boleh fikir lah dengan kehebatan, kekuatan mereka. Tapi naik berjaya, sekelip mata hilang. Ha, hilang. Berjaya pula, begitu kuat ni, siapa boleh kalahkan? Haris Saleh begitu hebat semua. Donald Stephen dan orang-orangnya begitu hebat. Akhirnya kita lihat, naik PBS. PBS pula mengambil alih. PBS dengan sokongan kadalan dusunnya begitu hebat dan kuat. Akhirnya jatuh naik barisan nasional dan komponennya. Dan inilah kita lihat keadaan yang tidak menentu ini. Kita harap amanah kalau bersifat istiqamah. Sebut senang perkataan itu. Tapi nak laksana itu memang susah. Dan perbezaan pendapat kita uruskan dengan dengan terbaik kawasan-kawasan yang penaja kita harap dapat menjadi kawasan yang berdaftar maka boleh hadir ke konvensyen uh, Parti Amanah Nasional yang akan berlangsung pada bulan November 7 dan 8 7 dan 8 November yang akan datang dan uh, konvensyen tahun ini tumpuan kita ialah ke arah pilihan raya sebab pilihan raya ini mungkinlah, mungkin diadakan pada tahun depan ataupun awal tahun 2027. Jadi kemungkinan diadakan tahun depan itu memang ada. Kalau kita nak sekalikan pilihan raya itu dengan Johor dan Melaka dan juga pilihan raya negeri disekalikan dengan nasional, maka kemungkinan dibuat pada tahun depan adalah ada kemungkinan itu. Oleh itu kita kena pergi ke tahap persediaan menjadi pilihan raya sekarang dan juga pilihan raya Sabah nanti di peringkat parlimen kemungkinan berlaku pada tahun hadapan. Jadi dengan uh, satu yang kita perolehi itu maka uh, saya diminta oleh Amanah Sabah dan rakan-rakan yang lain di peringkat nasional supaya kita umum lebih awal calon itu supaya dapat diperkenalkan maklumlah di kawasan Sulabayan ini banyak kawasan pulau. Ha, jadi kawasan pulau ni ada bagusnya, ada tak bagusnya. Kita pastikan ada perahu-perahu yang boleh kita sampai ke sana. Sebab kami dah berlaku di dulunya di Batang Lupar masa itu pas kita nak pergi berkempen nak seberang sungai sana, satu bot pun tak mau bawa kita. Semua telah dibeli oleh pihak lawan. Jadi kami hmm, tak ada lah pergi duduk tepi sungai, makan di situ ya. Walaupun calon kita seorang pendekar. Uh, pendekar apa Adam. Uh, tapi kita tak dapat seberang sungai ke sana kerana satu bot semuanya ada bendera lawan kita. Uh, di, di pulau ni kena jagalah. Nanti saya pergi nanti, atau Datuk mampu pergi atau siapa pergi, tak boleh pergi ke pulau itu kerana tak ada bot. Ha, cuma kalau tak ada dayung dengan jari ku kayuh jua. Jadi kita ada satu kursi sulabayan, lain-lain perundingan terus berjalan. Kita harap ada tambahan. Setakat ini maka kursi sulabayan ini akan kita nobatkan calon kita Muhammad Zulfikar bin Abdul Nijani. Muhammad bin. Dia adalah seorang yang pernah terlibat menjadi tentera berapa tahun jadi tentera? 10 tahun dan menjadi dia juga dianggap sebagai dia adalah diploma pengajian Islam sarjana muda hukum ni dalam urusan Uh, Universiti di Riau, Indonesia. Kemudian dia juga adalah uh, pengetua sekolah swasta dan uh, ahli majlis daerah dan perunding takaful. Uh, jadi dia juga menjadi tokoh mayudul rasul daerah sempurna. Uh, wow. di, kita harap uh, semua akan berusaha dan insyaAllah kalau dapat lain-lain don lagi, kita akan cubalah membahagikan tugas-tugas kita. Dan kali ini, kita mahu apa, calon kita, walaupun kita nampak sebut saja Sulabayan terbayang kegelapan. Tapi insyaAllah, kita kalau di hujung sana kita korek-korek lubang itu, kita akan nampak cahaya di hujung terowong. InsyaAllah. Jadi dengan itu saya harap semua dapat bertugas dengan sebaik mungkin. Kita haraplah, berdoa lah supaya kita dapat satu dua lagi kursi pada pilihan raya yang akan berlangsung penamaan calon pada 15 hari bulan nanti. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, siru ala berkatillah, marilah kita semua meresmikan konvensyen Parti Amanah Negara Negeri Sabah untuk tahun 2025. Wabillahi taufik wal hidayah. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته